Okay, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dalam video kali ni. Kali ni aku nak cerita korang beza sedikit saja korang sebenarnya daripada kekayaan. So, maksud kami adalah kalau korang bulan-bulan korang belanja hanya katalah RM2,000 dan korang nak buat semula RM2,000 sebulan secara pasif daripada bisnes dan bukan daripada kerja. So, korang sebenarnya perlu buat aktiviti-aktiviti tertentu dengan jumlah tertentu sahaja untuk capai matlamat tu. Okey. Kalau contoh dalam bisnes Shopee kali ni, okey, ini adalah akaun Shopee. Hari ni aku ada 4 order yang belum aku fill. So aku akan fill order kejap lagi. Okey, kalau kita pergi dekat kolom seller center my product ini, korang boleh tengok kat sini ada 576 produk yang dah upload dekat Shopee store aku ni dan dah buat pun lebih RM2,000 sebulan. Okay, so maknanya beza antara kami yang dah buat RM2,000 sebulan dengan Shopee store dengan korang hanyalah 576 produk. Faham tak? Maknanya kalau korang start upload produk di Shopee store korang buat daripada fresh, korang upload sehingga 576 produk ni, korang dah boleh buat RM2,000 sebulan. Okay guys, tak susah pun sebenarnya. Korang hanya perlu buat saja. Kami dah sediakan link dekat description kat bawah ni, cara untuk korang mula bisnes Shopee. Okay, tengok jumlah my income di Shopee store kami. Kami dah buat lebih kurang RM191,000 daripada Shopee ni. Okay, dan beza antara korang yang mula-mula new buy dan hanya RM0 sebulan dengan kami yang dah buat lebih RM2,000 sebulan ni, hanyalah dengan upload 576 produk sahaja. So kalau korang start hari ni upload produk, korang dah boleh, kalau korang boleh cecah target ni 576 produk, korang dah boleh buat RM2,000 sebulan. Kalau korang nak start step by step, kami sediakan link dekat bawah video ni. Korang klik link tu dan beli ebook dan RM100 saja permulaan. Korang labur sedikit untuk ilmu, tak rugi pun labur untuk ilmu. Dan korang ikut saja step by step dalam ebook tu dan cuba cecahkan target korang 500 produk dalam masa katalah 3 bulan untuk korang dapat income RM2,000 sebulan. Okey, tak susah pun, itu hanyalah jalan yang korang perlu buat ulang-ulang saja. Okey, untuk bisnes kedua, contohnya dalam bisnes blogging ni, kalau kita tengok dekat payment ni, okey, dia tengah loading. Tunggu masa. Kalau korang nak mula blogging, nanti kami akan ajar korang cara nak buat blog ni. Okey, so view transaction. Okey, kalau korang tengok dekat sini, hari tu Google baru bank in $689. Okey, $689 darat dengan 4.1 lebih kurang RM2,800 sebulan. Okey, so business blogging ni dah jana hampir RM3,000 sebulan. Okey, apa beza korang dengan kami yang dah hebat dalam blogging ni, orang cakap. Okey, so kalau kita pergi dekat kami hanya guna blogspot.com saja. Okey, pergi dekat start sini, kami ada 140 post dan dalam masa sebulan, okay, kami dapat 7,000 page view. So beza kami dengan korang yang new buy yang tak mula apa-apa lagi dengan kami yang dah jana hampir RM3,000 sebulan secara pasif daripada blogging ni, bezanya hanyalah 140 post yang setiap satu post tu mungkin dalam 1,000 hingga 2,000 patah perkataan. So kalau korang boleh cecah target ni, create content yang berguna untuk orang baca, biar saja artikel tu di Google untuk Google rank artikel korang, dan dalam masa 8 bulan hingga 12 bulan artikel korang akan dapat traffic free daripada Google. Korang ulang benda yang sama sehingga 140 kali. Okey, 140 post saja korang dah boleh dapat income RM3,000 sebulan. Okey, so harap korang faham sebenarnya nak income banyak ni tak susah, hanya perlu tahu step mana korang nak ambil. Okey, dan berapa jumlah dia. Sekarang ni kami dah bagi untuk bisnes Shopee, korang perlu upload dalam 500 produk untuk buat RM2,000 sebulan. Dan untuk bisnes blogging, korang perlu tulis artikel lebih kurang dalam 100 hingga 150 artikel
yang panjang ni lebih kurang 1000 hingga 2000 perkataan, dan biar artikel tu rangup di Google selama 12 bulan untuk Google beri korang traffic free, dan korang boleh jana duit daripada iklan ataupun korang boleh jual produk sendiri ataupun create Telegram group untuk jual produk dan sebagainya. Dan hanya dengan tulis 100 hingga 140 artikel korang dah boleh jana sehingga hampir RM3,000 sebulan. Okey, harap video ni membantu korang, dan jangan lupa like, subscribe dan komen kalau ada apa-apa soalan dekat bawah, dan kami akan jawab semua komen di YouTube Prof Duit. Dan harap korang boleh share video ni pada rakan-rakan supaya kawan korang pun dapat manfaatnya, dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi dalam video akan datang.